Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita sambung lagi tentang perbincangan kita tentang khulu. Hari ini kita sambung kepada ahkamu al-khul'i. Hukum hakam berkaitan dengan khulu. Qala Mustafa al-Khin wa ghairuhu lil khul'i ahkamun nulakhisuha fi ma yali. Okay, Mustafa al-Khin menyebut bahawa khulu itu dia ada hukum hakamnya. Jadi kami ringkaskannya sebagaimana berikut. Awalan al-khul'u jaizun. Khulu' itu adalah harus, maksudnya dibenarkan oleh hukum syarak. Wala yaqa'u illa bi'iwadin maliyin tufriduhu zawjatu li zawj. Maksudnya khulu' ini tidak berlaku melainkan dengan iwad. Iwad ni maksudnya dengan bayaran. Bayaran maliyin. Bayaran berbentuk harta yang ditetapkan oleh isteri kepada suami. Summa in kana iwadu fi khul'i ma'luman madhkuran fi khul'i wajaba dhalika iwadu ma'lum. Kemudian jikalau sekiranya bayaran yang disebut dalam khulu' itu adalah memang diketahui. Diketahui jumlahnya banyak mana, apa dia yang nak diberikan itu. Dalam lafaz khulu', cerai khulu' itu, maka wajib dzalika iwadu ma'lum, maka wajiblah bayaran tertentu. Contohnya dia nak khulu' RM1,000, maka RM1,000 itulah wajib dibayar oleh isteri kepada suaminya itu. Okey, wa illam yakun madhkuran, kalau tak disebut ala wajhi tahdid, secara spesifik dia tak sebut apa-apa pun, sah khul'u, maka khulu' pun tetap sah. Wa wajaba mahrum misli lizawj, maka di sini bayaran tetap diwajibkan. Maka yang dibayar dalam kes ini nak cerai secara khulu' tapi tak sebut secara spesifik, maka dalam perkara ini maka isteri wajib bayar mahar misil dirinya itu kepada suami. Okey, amma in ista'mala zawju lafdha khul'i walam yanussa ala iwadin walam yakhtur bibalihi iwada aidan fahuwa talaqun adiyun jara bilafdhil khul'i kinayatan ay fahuwa min kinayati talaqi wa yaqa'u bihi talaqu raj'iyan. Tapi kalau jika suami dia menggunakan cerai ni dengan lafaz khulu', tapi dia tidak menyatakan dalam lafaz khulu' itu sebarang bayaran, dia tak sebut bayar apa-apa. Kemudian walam yakhtur bibalihi, dan juga tidak terlintas di fikirannya bayaran. Tak ada. Maksudnya tak sebut dalam fikiran pun, tak ada apa yang nak dimahukan bayaran tertentu, maka ia dikira sebagai talak biasa. Talakun adiyun, talak biasa saja yang berlaku dengan lafaz khulu', dengan cerai khulu', tapi dia kira lafaz biasa tapi secara kinayah. Kinayah, maka ianya adalah termasuk dalam cerai secara kinayah yang berlaku dengannya, yang terjadi dengannya talak secara raj'i. Jadi dia kira macam talak biasa tapi dia cara kinayah lah. Cara kinayah dan jadi talak raj'i. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, la yaqa'u khul'u min az-zawjati ghairi rasyidati. Dia kata tidak berlaku khulu', tidak sah khulu' daripada isteri yang tidak cerdik. Tidak cerdik ni seperti isteri yang masih kanak-kanak, isteri yang gila. Itu contohnya kan. Kenapa dia kata li'anna ghaira rasyidati la tatamatta'u bi ahliyatil iltizam? Kerana isteri yang tidak cerdik itu dia tidak menikmati kelayakan untuk bertanggungjawab. Dia tidak boleh bertanggungjawab, maksudnya tindak tanduknya tidak boleh dipertanggungjawabkan. Maka fala tamliku tasarruf, maka dia tidak boleh, tidak ada kuasa untuk bertindak terhadap hartanya. Maka fa in khala'aha zawju waqa'a talaqan raj'iyan adiyan, maksudnya kalau suami dia menghulukkan dia, khulu' maksudnya suami sebut RM1,000 ke RM2,000 ke, maka terjadi khulu' secara talak biasa saja. Jadi khulu' secara talak biasa saja, secara talak raj'i. Wala yathbutu lahu bihi syai'un min mahariha, dan tidak disabitkan bagi suami itu sesuatu daripada maharnya. Maknanya
Maksudnya dia tidak, isteri tersebut tidak perlu membayar sesuatu bayaran kepada suami yang secara khuluk ini, walaupun daripada mas kahwinnya. Walaupun kita dah sebut sebelum ni, asas kepada bayaran khuluk itu adalah mas kahwin. Mana bila kahwin dulu, suami bagi mas kahwin kepada isteri, bagi mas kahwin untuk mendapatkan isterinya, maka untuk menebuskan diri, bayar baliklah yang suami bagi dulu tu. Itu asas dia. Okey. Idza khala'a rajulu imra'atahu malakat al-mar'atu bidzalika amra nafsiha. Maksudnya kalau suami telah melakukan khuluk, maksudnya cerai secara khuluk terhadap isterinya, maka isteri mempunyai ataupun memiliki urusan diri dia. Apa maksud dia? Maksudnya memiliki urusan diri dia. Maksudnya isteri berkuasa penuh terhadap diri dia. Maksudnya walam yabqa li zawji 'alaiha min sultan. Maksudnya tidak tinggal lagi ke atas isteri, tidak tinggal ke atas suami, tidak tinggal bagi suami atas isterinya daripada kuasa. Maksudnya suami sudah tidak berkuasa ke atas diri isteri tersebut. Maka fala raj'ata lahu 'alaiha asna iddah. Maksudnya apa maksud bila suami sudah tidak ada kuasa? Maksudnya suami tidak boleh rujuk isteri itu semasa dalam iddah. Kama huwa sya'nu fi talakil 'adi, sebagaimana keadaan dalam talak biasa. Kalau talak biasa kita tahu suami boleh rujuk isteri semasa dalam iddah. Tapi walaupun dalam kes khuluk ini dia cerai dengan talak satu. Talak satu ni, talak dua ni kalau ikut biasanya talak raj'i lah. Tapi kalau dia berlaku cerai dengan cara talak secara khuluk, suami tak boleh rujuk. Suami tak boleh rujuk. Kenapa tak boleh rujuk? Dia kata li'annal khul'a talaqun ba'inun. Kerana khuluk ini adalah talak ba'in. Talak ba'in. Kan? Walaupun talak satu, tapi bila guna khuluk dia jadi talak ba'in. Jadi bila talak ba'in dia tidak ada rujuk semasa dalam iddah. Jadi macam mana nak kembali semula? Wa innamas sabilu ila dhalika aqdun jadidun tamliku fihi al-mar'atu kamila ikhtiyariha wa bimahrin jadidin aidan. Maksudnya jalannya kalau nak kembali semula adalah dengan akad baharu. Bila akad baharu, maksudnya perempuan itu dia mempunyai kamil ikhtiyariha, mempunyai kuasa ataupun pilihan sepenuhnya di tangan perempuan, di tangan perempuan tersebut. Maksudnya kalau perempuan tu nak, kalau perempuan tu tak nak, habis cerita. Dan juga wabi mahrin jadidin aidan, dan juga dengan mahar yang baharu juga. Maksudnya kahwin baru lah, senang cerita. Kalau perempuan tu nak, boleh lah. Kalau perempuan tu kita tak nak, okay, habislah, tutup buku lah. Okey, wa la yulhaqu al-mar'atu al-mukhala'atu ayyut talaqin aw ziharin aw ila'in asna'a iddati min zawjiha alladhi khala'aha. Maksudnya tidak termasuk ataupun tidak boleh dimasuki ke atas perempuan yang dikhuluk itu apa-apa talak ataupun zihar ataupun ila'. Ini insyaAllah kita akan belajar lah zihar ila' itu semasa dalam tempoh iddah daripada suami yang telah menghulukkannya. Maksudnya ay la athara li syai'in min dhalika 'alaiha li'annaha asbahat bil khul'i ajnabiyyah 'an az-zawj. Maksudnya tidak ada sebarang kesan. Maksudnya semasa dalam iddah yang cerai secara khuluk itu, maka kalau suami dia talak lagi ataupun suami menzihar, suami buat ila', yang tu tak beri sebarang efek ataupun kesan terhadap perempuan itu. Maksudnya la athara li syai'in min dhalika 'alaiha, maksudnya tidak ada sesuatu perkara tak adil lah, maksudnya talak ke zihar ila' kata wanita itu. Li'annaha kana asbahat bil khul'i, dia jadi dengan khuluk itu ajnabiyyah ta'ni zawj, dia sudah jadi wanita ajnabi, orang asing. Jadi tidak terjejah, tak jadi apa-apa kalau suami zihar ke khuluk ke zihar ke talak ke ataupun ila' semasa dalam iddah. Sebab daripada cerai secara khuluk. Fala yasri ilahi tatliq, dan juga tidak berjalan atasnya talak. Wala zihar wala ila'. Zihar pun tak jadi apa-apa, ila' pun tak jadi apa. Bi khilafi al-mutallaqati talaqan 'adiyan raj'iyan. Berbeza dengan perempuan yang ditalakkan dengan talak biasa secara raj'i. Fa inna zawja yamliku an yutalliqaha talqatan thaniyatan aw yuzahira minha. Kerana suami, kalaulah isterinya itu diceraikan dengan talak raj'i biasa, maka suami boleh talak lagi, talak yang kedua, ataupun nak zihar semasa dalam iddah. Wa yasri atharu dhalika 'alaiha, maksudnya berjalan kesan tersebut atasnya.
Okey, yajuzu an yukhali'a ar-rajulu zawjatahu fil haid wa tuhri alladhi jama'a fihi. Harus ataupun boleh lelaki menghulukkan isterinya semasa dalam haid ataupun pada masa suci yang dia disetubuhi akan isterinya itu. Madamat rasyidatan, selama mana isterinya itu cerdik. Maksudnya balik dan berakal. Kalau isteri itu nak cerai semasa dalam haid, secara khulu ataupun semasa dalam suci yang disetubuhi, boleh. Dia tidak haram sebagaimana yang dalam keadaan cerai biasa. Kan? Kenapa? Wadzalika li'anha la tatadarraru bidzalika. Kerana dia kata sungguhnya isteri itu tidak menerima mudarat dalam keadaan ini. Kenapa tidak beri mudarat berbeza dengan yang talak biasa? إذ الخلع إنما هو تحقيق لرغبتها في التخلص من الزوج. Karena khulu itu sebenarnya adalah untuk nak merealisasikan kehendak isteri untuk nak bebas daripada suami. Nak bebas daripada suami itu saja kehendak dia. Jadi bagi dia tak kisah. Kerana kalau dalam talak biasa, kalau suami menceraikan isteri dalam keadaan haid, dia dan juga pada masa suci yang disetubuhi, dia kalau haid itu dia akan memanjangkan iddah. Dan kalau dalam keadaan suci yang disetubuhi, kemungkinan jadi panjang iddah kalau dia mengandung. Tapi kalau dalam khulu, dia tidak mengapa sebab isteri nak sangat-sangat, nak bebas sangat, jadi dia sanggup menghadapi panjang iddah tersebut. Jadi sebab apa? Sebab cerai khulu ni adalah kehendak daripada isteri, bukan daripada suami. Okey, jadi fala yaridu fihi ma yumkinu iraduhu ala talaq al-'adi alladhi yakunu bi rughbati min az-zawj min al-idrar bi-zawjah. Maka tidak timbullah di sini apa yang mungkin timbul ke atas talak biasa yang berlaku daripada ataupun yang berlaku dengan berdasarkan keinginan daripada suami yang boleh memberi mudarat kepada isteri. Jadi kerana kalau talak biasa, dia memang datang daripada suami. Kalau suami ceraikan pada masa haid ataupun pada masa suci dan disetubuhi, dia akan memberi mudarat kepada isteri kerana akan memanjangkan tempoh iddahnya. Tapi dia bagi kes khulu, tak mengapa. Kerana isteri dah bersedia untuk menghadapi kemungkinan tersebut. Kerana yang penting bagi dia nak lepas saja, nak lepas bebas saja daripada suami dia. Okay, sebelum tamat tajuk khulu ni, mungkin nak tahu macam manakah lafaz cerai secara khulu ni. Okay, lafaz cerai khulu ni contohnya kalau dia setuju nak bayar, isteri nak bayar 1,000 dan suami pun setuju RM1,000, maka dia akan sebutlah aku ceraikan engkau dengan satu talak berdasarkan bayaran sebanyak RM1,000. Itulah cerai secara khulu. Okay, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.